Hai murid-murid, saya Cikgu Pik Queen. Marilah kita belajar bersama-sama. Unit 27, Malaysia dan Kemajuan Sains. 第27单元，马来西亚和科学的进步。Objektif pembelajaran pada muka surat 140 ialah murid menyebut pelbagai jenis ayat dan rakam ayat dengan betul dan tepatnya. Murid mengujarkan dialog dengan sebutan dan intonasi yang betul. Cikgu-cikgu, anda dicadang untuk menghentikan video ini, kemudian meminta anak murid anda memainkan peranan terhadap watak yang terdapat di sini. Ahli sains terkemuka, 著名的科学家。Apakah berita yang sedang kamu baca, Jian Hui? Jian Hui, 你在读什么新闻呢？ Saya membaca berita tentang kejayaan rakyat Malaysia dalam bidang sains. 我在读马来西亚人民在科学领域成功的新闻。同学们，我们先来看爸爸讲的那一句话，它是属于什么句型的呢？对了，它是 ayat tanya 疑问句。因为呢，我们可以看到句子的后面出现了问号 tanda tanya。接下来我们来看监会所讲的那句话，同学们认为它是什么句型的呢？对了，它是 ayat aktif 主动句。Mereka ditempatkan sebagai ahli sains terkemuka， 他们被誉为著名的科学家。Hasil tulisan mereka sering digunakan sebagai rujukan oleh para peneliti， 他们的作品常常被研究员作为参考。Wah, hebat sungguh pencapaian mereka。哇，他们达到很好的表现。Tolong berikan surat khabar itu kepada ayah sekejap。请把报纸给爸爸一下。Berita itu mahu ayah baca。爸爸要读那篇新闻。同学们，我们来看第一个句子。Mereka dinobatkan sebagai ahli sains terkemuka。请问这是什么句型的句子呢？请同学们尝试回答。Jawabannya ayat aktif 主动句。接下来我们来看第二个句子。Hasil tulisan mereka sering digunakan sebagai rujukan oleh para peneliti。请问这是什么句型的句子呢？同学们可以尝试回答。Jawabannya。Ayat passive， 因为呢，我们看到句子中有 di oleh， 所以呢，它就是被动句。接下来我们再来看下一个句子。哇， hebat sungguh pencapaian mereka， 这又是什么句型的句子呢？ Jawabannya ayat seruan， 感叹句。因为我们在句子的后面看到了感叹号。接下来我们再来看下一个句子。Tolong berikan surat khabar itu kepada ayah sekejap。请问这个又是什么句型的句子呢？对了，它是 ayat perintah 起始句。最后我们来看 berita itu mahu ayah baca。这是什么句型的句子呢？它是陈述句 ayat pernyata， 它在告诉别人事情。Profesor yang ini ayah kenal。这个教授爸爸认识。Ayah pernah menjadi pelajarnya semasa menuntut di Menara Garden。爸爸在高等学府的时候
曾经当过他的学生。我们来看第一个句子。诶 ,Professor 要与你阿亚根南。好，这是什么句型的句子呢？对了，它是阿亚瑟鲁安感叹句。接下来我们再来看下一个句子。Ayah pernah menjadi pelajarnya semasa menuntut di Menara Gading. 这是什么句型的句子呢？ Jawabannya, ayat pernyata 陈述句。我们再来看旁边两位 Ahli Sai Sakramuka。这两个著名的科学家，一位名字叫 Professor Dr. Abdul Latif bin Ahmad， 另外一位叫做 Dr. Ng Eng Bo。那第一位 Professor 呢，他的 diitirafkan sebagai salah seorang ahli sains dunia yang mempunyai minda paling berpengaruh oleh agensi Thomson Reuters New York Amerika Syarikat。 他是其中一位被誉为最具影响力思维的科学家。那第二位 Dr. Ng Eng Bo， 他是 penerima anugerah penerbitan Makalah Jurnal Bidang Sains Anugerah Akademik Negara 2012。 他所编辑的文稿曾经有过很好的表现哦。Sekarang marilah kita buka pada muka surat 141. Objektif pembelajaran ialah murid membuat rumusan, murid membina ayat songsang. Cikgu-cikgu, anda dicadang untuk menghentikan video ini dan meminta anak murid anda membaca teks ini. Produk kejayaan negara.国家成功的产品 Angkasawan Negara 国家的太空人 Malaysia telah berjaya menghantar Angkasawan pertamanya ke Stasiun Angkasa Antarabangsa ISS pada 10 hari bulan Oktober tahun 2007. 马来西亚在2007年10月10号的时候成功派出了第一位太空人到国际太空站。 Angkasawan Negara Dato Dr. Sheikh Mustafa Syukur Al Masri Sheikh Mustafa berjaya menjalankan beberapa siri eksperimen sains di stesen angkasa tersebut. 国家的太空人 Dato Dr. Sheikh Mustafa Syukur 成功在国际太空站进行了好几个实验。Antaranya eksperimen tentang sel kanser dan mikrob. 其中关于到癌细胞和微生物的实验。Produk bioteknologi. 生物科技的产品。Kejayaan negara dalam bidang bioteknologi sungguh membanggakan kita.我们国家在生物科技领域的成功非常的让我们感到光荣。 Berbagai produk yang bertaraf dunia berjaya dihasilkan seperti beras bermutu tinggi, anti-cancer daripada tumbuhan, kit pengesan penyakit malaria, dan kit pengesan penyakit denggi. 各种拥有世界水平的产品被产生了，比如高品质的米、抗癌的植物、疟疾的测试套件和骨痛热症的测试套件。MyCard MyCard ialah sekeping kad pintar. MyCard 是一张智慧卡。Kad ini menggabungkan berbagai aplikasi kerajaan dan swasta.这张卡结合了各种政府和私人界的应用。卡 ini dapat digunakan sebagai kad pengenalan, lesen memandu, pasport, kad transit tashengo, dan kad ATM. 这张卡可以作为身份证。
驾照、护照、运输卡和提款卡。Kad ini merupakan hasil inovasi negara dalam teknologi chip dan biometri. 这张卡是我国创新科技下所产生的显微晶片和生物识别。Dengan menggunakan kad ini, 通过用这张卡 rakyat Malaysia dapat menjalankan pelbagai transaksi elektronik dengan mudah dan selamatnya. 马来西亚人民可以进行各种的电子交易，方便和安全。Hasilnya, kualiti dan gaya hidup rakyat Malaysia dapat ditingkatkan. 它的成果是马来西亚人民的素质以及生活方式被提升了。Sekarang, marilah kita membuat rumusan tentang kemajuan negara dalam bidang sains dan teknologi. 现在我们来做一篇短文，关于到马来西亚在科学和科技领域的进步。这篇鲁木赛的内容可以参考刚刚我们所讨论过的课文内容哦。Malaysia telah mencapai kejayaan yang membanggakan dalam bidang sains. Sebagai contoh, dalam bidang sains angkasa, Malaysia telah berjaya menghantar angkasawan pertamanya ke Stesen Angkasa Antarabangsa ISS.Malaysia juga cemerlang dalam bidang bioteknologi kerana dapat menghasilkan produk bioteknologi yang bertaraf dunia. Di samping itu, pencapaian Malaysia dalam teknologi chip dan biometri tidak kurang hebatnya juga. Malaysia telah mengaplikasikan kad pintar iaitu MyCard dalam pelbagai urusan bagi meningkatkan kualiti dan gaya hidup.Rakyat. Itu sahajalah yang kami belajar pada hari ini. Tolong subscribe Cikgu Pikuin. Jumpa lagi.